Eh, heroin. 300 ke? Hey, kau kau lu? Tomek kau ini bawa cok. Tomek je heroin nak kau? Emang aku kau ini kecil apa aja? Kau ini kita aku kecil kau aja. Tu jalan lu? Na, ammo pakar ini kila bos. Jangan pakar ini laba tuh lah. Si ani ke ati cari deh kigola. Ibe lokong ke muha bond kori paribokie. Arundhati Jewelers presents Singhotwara. Aji rati 8 tare.